Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC tidak boleh mengambil tindakan undang-undang tetapi boleh menyekat laman sesawang yang didapati membiarkan penjual menipu pembeli. Berbeza dengan laman sesawang fitnah dan hasutan, kes penipuan akan dirujuk terus kepada polis dan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan atau agensi berkaitan untuk tindakan lanjut. Tak jelas Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Jelani Johari, SKMM hanya memberikan bantuan dari segi teknikal seperti memberi maklumat pautan laman sesawang terbabit kepada agensi yang memerlukan. Jadi kes yang kita takrifkan tu adakah penipuan dan sebagainya berdasarkan kepada laporan atau fakta yang dinyatakan tersebut. Jadi that's why kita kata maknanya kalau kes-kes penipuan barangan dan sebagainya, kerana saya difahamkan bahawa even KPDKNK ada mengeluarkan satu garis panduan dari segi penjualan atas talian. Jadi apa juga kesalahan itu tertakluk kepada garis panduan ataupun akta yang berkaitan. Jadi kita lebih memberi peranan sebagai agensi teknikal lah untuk membantu untuk mengesan link-link yang berkaitan. Dato' Jalani ditemui media pada majlis sambutan Aidilfitri bersama Pos Malaysia di Ibu Negara. Dari tahun 2016 hingga Jun lalu, sebanyak 645 aduan awam berkaitan penipuan dalam talian mudah.my dilaporkan kepada SKMM.